stuff. Yeah, I'm too close. ¿Cómo se? Ramai. Ada hilang. We have lost objective button. Jadi kita tak tambah eh. Aku nak minta ammo. Need a medic over here. Kling. Babi tek. Over there's an enemy shock trooper. He's waiting. Tuh, mak dah. Enemy tank. Satu lagi tank kita kan? Okay, time. Pusing semua sekejap. Boom. Ada. Disable. Yes. Hai. Sini. Sini sekejap. Masuk. Ambil objektif. Tak ada ammo ni, tak ada langsung support. Oh, jatuh. Kau tembak aku ke apa? Kau tembak aku punya tempat lah. There you go. Patut lah. Sekejap. Aku pelik lah apa benda. Tapi tak ada damage pun. Ui, ke mana? How is that? Dalam. Tibet. Dia tak tahu apa siapa tibet dah. Siapa tibet? Oleh Muno. Ada tibet. Tibet. Oh. Paru lagi. Oh, nama dia squad Lelinja, dia tengah squad ke tu?
Antiguo, ata. Este botón sin ir. Ay, otro banco. Ah, pues la palenque. We have taken objective apples. Don't let them take the objective. Macam mana dia orang tak bawa wire kat sana? Tunggu. Wah, dia lagi orang. Tunggu je, pergi A. We have lost objective button. Mana tangan terlalu lembut. Ini tu stupid. Hey, oh lawak lah, medi nama. Enter. Ini dah medi nama. Tak boleh juga tu. Dong juga. Dua kopi, tu kopi. Reload. We have lost objective Charlie. Tak pelaku ni. Mati sudah. Kita jangan tengah leading. Kecil lagi lah. Tolong. Dekat atas tu, dia naik atas. Mana dia lemak ya? Tak ada. Oh shit, kena dia lemak. Elok je kat pasal dia lemak, kena dia lemak. Mana hekak ni? Tolong, dah mati. Kau kat sana lagi ya? Dah aku hidup kat sana, emo. We have taken objective Butter. Defend our objective. We have taken objective Edward. Bang. Oh. Yes. Kena kepung habis. A flame trooper kill. Capture the objective. Your location. Oh ramai dekat A. Dekat CC. Daripada arah Butter. We have lost objective Edward. I'm wounded. Need help. Die, tobacco. I can see you. Tering. Tak lagi. Tak ada, tak buka ya. Ah,
from fat.com. You know I've been hitting it already. Hey, don't get deep. Tao ăn phở mẹ mình lại này. Wow, wow. Quỷ E đấy lặng. Có đây tao ăn cái E cơ. Sao vụ gì gì ư? Nè, đi ra kia cái E. Đấy. Thì, cái ta hiên. Đó đáng cười á. Qua đây này áp tịt lên cho ủi. Опускай semuanya. Опускай semuanya. Tai aku dah belakang depan ke belakang depan. Kat mana dia ni? Nunggu kau habis. Ayah, kau habis. Kau habis. Kau ready lah ni last tu. Kat mana dia? Mana tu? Mati. Mana ni? Empty. Gupta. What's here? Not now, we're... Someone fix my wounds! Don't let the objective fall! Come here. We've got to capture the objective! We have lost the objective! I'm going to get it! Look at that! No, yeah. Come on, get it, come on, get it. Oh, I'm Cek semua nanti tank. Okay, okay, masuk, masuk, masuk. Hai, tak nampak orang kat bawah. Kat bucu ni doang. Babi, belakang tu. Bucu ni doang. Masuk gang ke apa? Bucu ni. Dengan medik kita boleh bunuh. Dia kempi babi. Charlie pula hilang. Tak dapat. Boleh lah, kita lah. Tak boleh nak comeback juga. Sekarang dulu tak sempat. Tidak. Kalau double XP.
Ada tiga orang. Tak kira triple tu. Triple lah, double. Tiga orang. Enam kali lah. Eh, dia gila. Aku tak bangkut. Capture the objective. Belakang-belakang tu. Bila aku nak buat macam arsik kan. Kena buat kiri-kanan, kena mati. Aku benci ya, map baru ni tu punya. Belaki, hantar tu belakang kita, belakang kita. Tulang tu. Semuanya. Apa? Eh? Tak, aku tak tahu dekat mana, sir. Oh, dia nampak bong ni. Eh, macam mana ni? Eh? Eh, dia dalam bumi ya? Hello, see, see you Feng, dia buat glitch. Kan, Jad? Mm-hmm. Kau berguna kan? Di mana? Kat sea dia. Dia dalam bumi. We've got to capture the objective. We have taken objective Duff. Tengok. Amau. Kan ni pelik. Tak mati ke tembak. Oh, nak shotgun tu. Bodoh dia ni nak pakai pisau juga. Ha, lagi ke. Tembak dah. Okey, aku dekat D. Mereka tak tahu kat mana, mereka tak tahu kat mana. Buat apa? Sekejap, sekejap. Isap telur syam. Isap telur syam. Hantu pun nak, hantu pun nak, hantu pun nak. Ganti. Baik, bom. YouTube. Ramai je. Aduh. Abut lah aku ni. Ya, yeah. Ramai. Flanking. Oh, ramai. Tak ada orang naik lagi tank. Aku rasa macam hancur sangat dah tu. Ya, aku tak ada orang yang tank tu tak ada. Belakang tu je. Belakang ni ada orang. Dah mati lah. Dah main. Okay. Hit that objective! Ramai dah lagi. Ya, dia orang kira-kira dah ni lah. Eh, aku sangkut dekat bawah wire. Doang. Ujung. Doang, boleh. Sebab aku ni. Aduh, boleh move. Thank you. Thank you. Ramai ni ada ni. Bunuh semua. Dari kentu sapok tu kan. Bunuh semua. Geram tu. Ah, ada orang pada jauh pula tembak. Ah, kawasan tu je kat. Sekejap. Kawasan tu juga. Ah, okey. Ya, ada medik kat situ. We are losing objective button. Ada muka kau. Bunuh aku lagi. Mati kam.
Take cover. Gila, aku cakap pasang putih. Take cover. Buat macam PUBG, duduk diam tengok dong ke. Saitan. Ini ke? Mana? Tadi dia nak dekat B, tadi. Dia main dalam sniper. Ram dapat dia tiba. Eh, belakang. Oh, dah mati. Hantu kena. Oh, tiba dia. Tiba. Oh, dah bunuh aku betul. Blah. Aku ada orang ni. Kau tembak aku belinya. Eh, sampai demo. Aku demo tapi tak muat kat kau punya senapang. Dia orang dalam. Watch it. Oh, tak ada yang kena sebuah. Udah ke? Lagi sekejap. Lagi sikit. Cantik ada orang bunuh. Dia boleh masuk tempat dia sempit je ni. Ada sniper daripada A. Yang tadi. We have taken objective Bottom. That's the objective. Hmm. Tembak aku. Lagi. Masuk ke trench. Yang sekali macam tu. Tapi sudah. Oh, amal kan. Hai, pistol. Tua kau ambil. Papi lah sniper. Pump gun. Love. Internet aku. Baiklah, aku lain problem. Sekejap, dua orang sekejap. Sniper. Sniper tadi, sniper bodoh. Gear clown. We have taken objective apples. Okay, ramai-ramai. Dekat mic aku ni ramai orang sekejap. Berani dia keluar. Aku pergi flank tank juga. Pagi, pakai bomb bang. Ya, orang lain ambil kill. We are losing objective apple. Tu sniper tadi. Oh, mati juga belakang kau orang. This position in our control. Find the whole balance. Okay. Aku lagi. Dia pada mana dia masuk? We have taken objective Charlie. Jap, aku boleh rendam. Hey, jap, bukan jap. Siapa mati? Hantu. Ya. Kenapa ada lagi ni? Oh, tu sniper. Bengong. Kalau kepala sikit, dia snipe. Why you tu? Aku tak tahu ni. Oh, sekejap, belakang. Aku nak tibet dah, Tibet. Kalau aku dekat dia, aku boleh tibet ke ni?
aku ramai apa ni. A flame trooper kit is available for you. Flame trooper. Ne iyiler ko ni. Ini kepala aku. Hai. We are losing objective bus. Allah. Dekat alam tu. Kena mata. Tak, sniper ni macam mana boleh tembak kat semua arah ni? Dia lari daripada bom, tembak aku. Bom, dia lari masuk dalam bom tu balik. Dekat hantu. Don't let objective fall. Dekat belakang, dekat belakang. Dia tu dekat belakang, sniper dia. Mana? Ada trip wire. Orang kat belakang. Nampak dia orang hidup. Hey. Lebih dia orang. D dengan E. Ini memang tak habis ni sebab dia orang lebih. We have taken objective Duff. Oh, the camping here, bro. Mati sini, kita nak pulak. We have taken objective butter. Oh, dekat B tu orang. Dekat B tu orang. Motor. We have taken objective Edward. We have lost objective Charlie. Kena tengok tu. Oh, kerja nak camping je. Kerja nak camping je diorang ni. Oh, kena snipe dengan smart after ni. Hai Zed. Terima kasih. Oh, we have lost objective. Rebet. Haa, aku rebet je ni. Aku keluar ni.
Ah, apa yang aku pakai topeng? Gila. Tengah tak ada live mak ni. Duduk dia mati ni tempat lain pula. Tak ikut aku parang tadi. Gila dia. Oh, ramai. Dekat. Dia dekat sebalik dinding. Control all objective lah. Gila. Tak ada main bawah lah, tak ada. Sudah mati. Dia main dynamite je. Oh. Habis.